Nama saya Nur Alimah Sarah binti Muhammad Arzali, nombor matrik S70583. Hari ini saya akan menerangkan berkenaan dengan penuaian air hujan. Penuaian air hujan adalah apabila kita menadah air hujan ke dalam bekas. Air hujan tersebut akan digunakan semula dalam kehidupan seharian kita. Cara yang dapat kita lakukan untuk melakukan penuaian air hujan ialah kita boleh memasang paip pada bahagian bumbung rumah dan mengalirkannya ke dalam bekas. Penuaian air hujan ini mempunyai banyak faedah kepada kita dan juga kepada alam sekitar. Pertama, dengan menggunakan air hujan yang telah ditadah, kita boleh menggunakan air tersebut berbanding menggunakan air paip untuk membasuh kereta. Ini dapat menjimatkan kos bil air. Selain daripada itu, kita juga boleh menggunakan air hujan yang telah ditadah untuk menyiram tanaman. Air hujan tidak mempunyai kandungan klorin. Oleh itu, ianya lebih baik daripada kita menggunakan air paip untuk menyiram tanaman kita. Akhir sekali, dengan mengamalkan kaedah penuaian air hujan ini, kita juga boleh mengelakkan daripada berlakunya banjir. Sebagai contohnya, jika kita menggunakan air hujan yang ditadah untuk membasuh kenderaan, maka kita tidak akan lagi menggunakan air paip untuk membasuh kenderaan kita. Ini akan mengurangkan penggunaan air. Maka dengan itu, air yang diserap oleh tanah akan berkurangan. Ini akan menyebabkan jika berlakunya hujan lebat, maka tanah akan boleh menyerap air dengan lebih berkesan. Sebenarnya, dengan mengamalkan kaedah penuaian air hujan, kita bukan sahaja dapat mengurangkan penggunaan air, tetapi kita juga dapat mengelakkan daripada berlakunya banjir.